Yang kedua, wasihataka qabla saqamik, masa sihat sebelum tiba masa sakit. Siapa bisa kena COVID? Siapa bisa kena COVID? Siapa bisa cirit-birit? Siapa bisa kena penyakit-penyakit kronik? Betul tak? Siapa bisa rasa kaki bengkak kena gout? Allah, saya tak pernah kena gout. Pernah bengkak sikit dia. Tapi ada orang gout dengan kaki bengkak. Dia kata, ni nak sentuh lantai pun tak boleh. Sampai lagu tu punya bengkak. Uish, saya kata tak boleh bayang lagu mana yang kata gout ni. Tentu boleh bayangkan nak bergerak tak boleh, duduk mengesot dalam rumah. Ya Allah. Takkan tunggu sampai kena gout pun orang nak semayang-semayang kot. Takkan tunggu sampai dah potong kaki lepas tu main nak buat bertongkat-bertongkat. Lah bertongkat lagi lah tak main. Masa sihat ni lah ambillah peluang untuk buat, untuk berebut. Wa ghinaka qabla faqri. Masa kaya, masa ada duit, masa senang sebelum tiba, masa papa, masa miskin. Dalam poket lagi duk ada duit, mau duk bagi. Sampai satu peringkat apa pun tak ada, ha, tak apa. Dulu kita dah bagilah. Kita dah bina, kita punya saham akhirat kita dah banyak. Bagi kita tak tahu belakang hari kita nak hidup macam mana. Berlambak orang hari ni millionaire. Tak tahu sekelip mata je Tuhan bagi macam roda. Esok lusa minggu depan apakah-apakah, pumpak-pumpak, tak boleh rolling apakah. Pi jahanam. Habis syarikat. Bukan kita nak doa, tapi masa kita duduk tengah senang, yang ni lah berebut untuk buat kebaikan. Berebut buat kebaikan sebab tak tahu ke depan Tuhan nak bagi peluang ataupun tak. Seterusnya, wa faragaka qabla syughlik, masa lapang kita sebelum tiba masa sibuk. Yalah. Bila dah main terlalu sibuk, masa bila kita nak baca Quran? Masa bila kita nak zikir? Kan? Berebut makcik umur 70 lebih boleh baca selawat saja 70 ribu dalam 5 hari. Kita boleh buat apa? Jealous tengok kadang-kadang mereka. Jealous tengok kadang-kadang mereka boleh buat. Gila-gila boleh baca. Sehari boleh baca 20 ribu lebih selawat. Oh, kita nak dapat. Jangan kata 2 ribu. 200 pun tak pernah dapat. Kok mana puak-puak ni boleh pulun macam tu? Ya, berebut. Tadi pun saya cakap ada satu makcik yang tak main kat saya. Dia tu je, ustaz, istighfar saya 200 ribu. Ustaz, selawat saya 120 ribu. Apa la ilaha illallah saya dapat 75 ribu. Oh, bagusnya. Antak, kena ada guru cek. Kalau tak ada orang cek, bohong lah. Abang buat sorang-sorang. Betul ya? Bukan tuan-tuan tak ada nombor telefon saya. Just kongsi dengan saya. Saya bukan nak abang apa pun. Bukan saya nak buat apa. Tapi saya rasa saya nak kongsi sebab saya suka. Nanti saya akan puji, nanti saya akan doa, nanti saya minta ya Allah bagi dekat sahabat kami ni ya Allah istiqamah supaya dia boleh teruskan dengan kebaikan. Kita nak tumpang tengok semangat kawan-kawan. Nah, dan seterusnya Nabi kata apa? Wa hayataka qabla mautik, ambil peluang masa hidup sebelum tiba masa mati. Allah Taala kata apa? Orang duduk dalam kubur dah, dia kata apa? Rabbana absarna, kami nampak dah apa kami nak kena. Wasami'na, masa duduk di dunia dulu kami dah dengar dah benda baik tapi kami tak pulun buat. Farji'na, ya Allah, kembali kami ke alam dunia. Inna muqinun, kami dah yakin dah pada hari ini ya Allah. Habis ya, tak ada apa, pergi tak kembali dah buat apa. Dalam ayat yang lain Tuhan kata apa? Dia akan minta kepada Allah, ya Allah, bagi aku balik sat. Nah, nescaya akan aku sedekahkan seluruh daripada hartaku dan akan ku jadi orang yang saleh yang taat pada perintahmu ya Allah. Kan? Tapi Tuhan kata fa idza jaa ajaluhum la yastakhiruna sa'atan wa la yastaqdimun. Bila mai ajal takkan lebih satu saat, takkan kurang satu saat. Sampai masa pum pam pam habis balik. Allahu akbar. Takut. Nak mati tak tahu bila. Tak syarat tua. Mati tak syarat tua. Mati tak syarat susah. Mati tak syarat sakit. Bila-bila pun boleh mati. Tengah-tengah duduk-duduk anak beranak. Gelak-gelak, gelak-gelak. Sengak tu. Dalam duduk gelak-gelak. Almarhum. Aduh.
Ambil peluang. Ini nama dia tajuk kita hari ni, wasari'u. Jom bersegera kepada kebaikan. Banyak lagi dia cerita motivasi untuk kita dapat segera untuk buat kebaikan.